Hello guys, what's going on? It's your boy Billy, host Anda pada hari ini di podcast Sabah Info. Semestinya kami akan menyajikan kepada Anda info-info terkini, topik-topik hangat dan juga tren-tren terkini dan juga benda-benda yang viral semestinya yang berlaku di Sabah, tanah airku yang tercinta. Yang bestnya pada hari ini, specialnya pada hari ini guys, saya tidak berseorangan ya. Saya ditemani oleh one of our special guests di podcast yang julung-julung kalinya diadakan hari ini. Oke guys, saya ditemani dengan seorang yang sangat spesial. Alright, saya rasa kalau saya sebut nama dia nih, kamu tahu ini siapa. Tidak asing lagi, especially di kalangan pemuda-pemuda. Oke guys, dia ini merupakan seorang yang banyak memberi, orang bilang, contribution tentang tourism, especially di daerah Keningau. Tidak lain dan tidak bukan, very most welcome, Raffi Robert. Bro Raffi, thank you so much. Thank you so much datang, sudi meluangkan masa dengan kami Sabah Info pada hari ini. Banyak peminat kau tuh di sana. Lambai dulu. Thank you juga sebab jemput saya yang untuk edisi pertama nih. Ya, thank you so much. Ini guys, untuk pengetahuan kamu, ini edisi pertama. Ini podcast kita edisi yang pertama guys ya. Hari yang spesial untuk tetamu yang spesial kita pada hari ini. Gitu. Oke guys, so hari ini kita mau sebelum kita memulakan kita punya sembang-sembang santai lah Bani kan. Sembang-sembang santai, orang bilang tuh tidak kenal maka tidak cinta. So brother, bolehkah perkenalkan diri sedikit sebanyak pasal kau nih dengan penonton-penonton Sabah Info? Thank you bro. Oke, nama saya Raffi Robert. Saya berasal daripada Keningau. Saya sebenarnya hadir di sini atas kapasiti sebagai seorang pengurusi Persatuan Pelancongan dan Kebudayaan daerah Keningau dan sudah berdetektif lama dalam event dan tourism lah. Jadi saya lebih kepada daerah Keningau tercinta. Kita berusaha untuk memajukan industri pelancongan orang kuat Keningau guys. Oke, so macam saya sendiri saya orang KK kan. Saya orang KK. So kalau pasal daerah Keningau bukan tidak pernah pergi, pernah pergi sebab saya pun ada macam saya punya aunty di dekat kawasan Bingkor sana kan. Saya memang pernah pergi Keningau. Tapi saya tidak tahu sangat apa yang ada di Keningau, apa yang especially tempat-tempat yang menarik yang di Keningau ni kan. So mumpung kita ada Presiden Keningau Tourism and Cultural Association di sini guys, kita tanya dia direct guys, apa sebenarnya ada di Keningau nih? Oke, bro. Sebenarnya di Keningau nih kan, dari dulu memang ramai orang suka datang ke Keningau because dia punya nightlife memang meriah. Lepas tu di Keningau nih kalau mau cari makan, orang bilang senang cari makan. Okay. Especially makanan kampung ataupun orang bilang mau cari mie sup tu kan, ngocap tu memang sangat top di Keningau lah. Lepas tu kalau tempat-tempat menarik di Keningau ni, actually Keningau bro, kami tiada laut, kami tiada tempat dive semua, tapi kami ada sungai yang cantik, kami ada bukit yang menarik. Kalau bukit, rata-rata bukit di Keningau ni kau naik, kau akan lihat awan kapet. Yang tidak ada di tempat lain. Jadi itulah menarik Keningau sebenarnya. Betul, banyak rupanya kan guys. Saya ingat itu dia punya bukit yang on the way di Keningau tuh. Bukit apa tuh orang bilang? Bukit Kimanis tuh yang Banjaran Kroke. Banjaran Kroke tuh. Saya tahu itu saja guys, tapi lepas dia cakap rupanya banyak pula tempat-tempat yang boleh dipergi. Tempat-tempat healing macam mana? Ada kan tempat-tempat healing di sana? Tempat-tempat healing, sebelum kita pergi ke tempat-tempat healing, kita balik kepada bukit tadi. Sebenarnya kami dalam proses penyiapan konten untuk mempromosikan 10 bukit yang top di Keningau. Jadi kami akan rilis melalui page Discover Keningau. Jadi secara episod untuk kami promosi 10 bukit ini. Jadi kalau bilang tempat healing, kami dalam proses untuk mempromosikan 8 lokasi tempat healing, yaitu picnic ground. Yang orang bilang campsite sekarang ala-ala apa tuh, pasang kanopi, glamping apa semua tuh lah. Kami dalam proses membuat dokumentasi untuk mempromosikan 8 tempat. Jadi nantikan kami punya promosi di page Discover Keningau. Ada lagi yang menarik, kalau lupa satu di Keningau. Sumandak. Dia apa?
Ini kalau bilang Sumandak di Keningau kau ikut kau pergi sejak apa acara pageant di Keningau untuk ngadau ke Miss Crockerange atau apa pageant confirm berkeluaran tuh Sumandak semua. Ya, tapi kalau hari-hari biasa tidak berkeluaran. Kami pun tidak tahu di mana dong Betapok. Dan biasa kalau yang cantik-cantik nih memang Betapok guys. Susah mau didapati kan. Biasa time-time yang ada macam event, time-time ada yang macam acara-acara di KDC apa semua barulah semua kau nampak di situ lah. Kalau yang Keningau punya apa? Memang top. Memang top guys. Memang alawak kopi begitu atau? Oke, seperti yang saya tahu lah kan, setakat yang saya tahu, Bro Raffi sendiri kan sudah banyak sebenarnya membuat program-program yang berkaitan dengan pelancongan, yang berkaitan dengan culture dekat area Keningau seperti North Borneo Youth Camp, kan? Baru-baru ini saya ada tengok di Facebook tuh kamu baru ada acara chess kah, open chess kah apa? Yang itu banyak lagi lah, Crocker Range Festival kan dan sebagainya. So saya mau tanya apa sebenarnya kamu punya visi sebenarnya? Apa kamu punya visi? Adakah kamu mau stay buat program-program itu di daerah Keningau saja ataupun ada planning ke peringkat kebangsaan ataupun maybe antara bangsa? Oke. Sebenarnya kenapa kami banyak buat acara seperti itu, contoh Karnival Gegar Keningau, The Crock Range Festival, North Borneo Youth Camp, dan acara-acara kecil Chess Championship. Semua ini adalah bertujuan untuk kami mempromosikan Keningau melalui penganjuran acara. Kalau bilang acara itu di peringkat daerah ataupun negeri, kami pun dalam berusaha untuk mengangkat level penganjuran itu ke peringkat antarabangsa. Sebagai contoh, pada Crocker Range Festival yang lepas, kami berjaya menarik lebih kurang 5 negara untuk hadir ke program itu. Dan chess baru-baru ini juga dihadiri peserta daripada India sebenarnya. Jadi kami mau mempromosikan produk-produk pelancongan di Keningau ini melalui penganjuran acara. Jadi bila ada acara, kehadiran orang luar itu, luar daerah, luar negeri dan negara akan membantu produk-produk pelancongan di sana tuh secara tidak langsung dapat diketahui umum. Jadi usaha ini sudah dibuat sejak tahun 2010. Sejak 2010 dan kini sudah 2023, macam sudah berapa tahun sudah itu? 13 tahun. 13 tahun kami berusaha untuk memulakan industri pelancongan di Keningau. Dan dulu kami bergerak satu kumpulan kecil. Tapi sekarang bila kami sudah buat, penduduk kampung sudah melihat bahwa industri pelancongan itu juga boleh menjana pendapatan yang lumayan. Macam saya cakap tadi, kami tidak ada laut, tapi kami ada satu bukit yang cantik. Kami ada sungai yang bersih. Jadi kami mau promosi ekoturism di Keningau melalui penganjuran acara. Dan harapan kami juga akan wujud lagi lah banyak produk-produk yang diusahakan oleh komuniti kampung sebenarnya. Dalam penganjuran acara ini juga, rangsangan ekonomi itu sangat baik. Bayangkan saja bro, orang jual goreng pisang, satu hari beli jana pendapatan sehingga RM3.000. Wush. Kalau begitu jual goreng pisang lah saya lepas. Betul. Jual goreng pisang. Jadi itulah program-program seumpama ini sangat baik. Kita boleh merangsang ekonomi. Bukan saja goreng pisang, tetapi semua industri termasuk pengangkutan awam, penginapan, makan minum, semua akan mendapat impak yang besar. Betul. So, saya mau tanya lagi. Sebenarnya kan association tu sendiri, Keningau Tourism and Cultural Association tu kan, sebenarnya dia ditubuhkan khas untuk Keningau sahaja kah ataupun bagaimana sebenarnya? Tourism di bagian Keningau ataupun macam mana? Okey. Wujudnya Keningau Tourism and Cultural Association adalah semata-mata untuk mempromosikan produk pelancongan di Keningau sahaja. Dan kenapa ada cultural? Sebab suku yang ada di Keningau itu tidak ada di tempat lain. Contoh suku Dusun Gana, Dusun Kujau, Murut Nabai. Dan ketiga suku ini hanya ada di Keningau sahaja. Kalaupun ada di tempat lain, itu mungkin sudah berpindah lah. Kalau asal-usul kami tiga etnik ini berasal daripada Keningau. Faham? Okey. Keningau ni jauh Keningau ni ya kan jauh.
jauh jauh di mata dekat di hati lah. Keningau nih, kalau saya macam orang keke yang tidak biasa turun Keningau, mungkin bagi saya jauh, oke. Tapi mesti banyak cabaran untuk mengetengahkan tourism dan juga cultural dekat area Keningau, betul? So apa sebenarnya sepanjang lah 13 tahun penubuhan Keningau Tourism and Cultural Association ni, apa cabaran yang paling mencabar ataupun rumit lah bagi pihak Bro Rafi sendiri, yang Bro Rafi rasa? Macam saya cakap tadi, kami bermula dari satu kumpulan yang kecil. Okey. Masa kami memulakan dalam tempoh 5 tahun pertama tu, cabaran kami adalah apabila kami mahu memulakan industri pelancongan di Keningau melalui penganjuran acara, kami pernah ditanya apa yang kamu mau promote di Keningau. Dan pada ketika itu, kami sebagai anak muda, umur saya pada ketika itu mungkin baru 20-an. Sekarang pun masih muda sebenarnya, 30-an, tapi masih handsome boy guys. 20-an. Kami sangat kecewa apabila ada pemimpin yang bertanya kepada kami, Keningau ini tidak ada tourism atau tidak ada produk yang boleh dipromosikan. Tapi dengan semangat kumpulan kecil ini, kami percaya ada permata yang boleh kita promosikan kepada orang luar. Saya percaya yang Keningau ini ada aset yang sangat tinggi yang orang lain tidak nampak. Kalau dari dulu orang cakap Keningau ini tempat tempat industri pertanian sahaja ataupun pengangkutan sahaja. Tetapi orang tidak nampak yang industri pelancongan itu sebenarnya boleh bersaing sama tinggi dengan industri yang lain. Jadi kami memulakan dengan kumpulan yang kecil sehingga 5 tahun pertama, dan memasuki kepada fasa kedua itu, kami sudah didatangi oleh komuniti kampung, orang-orang kampung yang mahu membuka produk mereka. Dan pada 2018, pemimpin sudah melihat yang produk pelancongan di daerah Keningau ini semakin membangun. Dan kami dikejutkan dengan pengumuman sambutan penganjuran tahun melawat Keningau pada tahun 2018. Pada ketika itu tidak ada sebarang perbincangan dibuat, dan kami ketahui apabila pengumuman itu dibuat. Jadi kebayangkan bro, tiba-tiba kami dengar pemimpin umum tahun depan tahun melawat Keningau, yang kami ini industry players langsung tidak buat preparation. Jadi di sana yang best dah. Kami dikejutkan dengan pengumuman itu, jadi kami buat perancangan dalam tempo kurang setahun. Saya rasa ada 10 bulan untuk kita set up produk-produk pelancongan dan acara-acara yang bakal diadakan di daerah Keningau. Dan untuk tahun pertama sahaja kami telah berjaya mewujudkan 30 lebih produk-produk pelancongan yang diusahakan oleh komuniti kampung. Itu yang boleh saya bangga apabila komuniti kampung ini turut mengambil peluang sempena tahun melawat Keningau. Jadi bayangkan time itu, kalau satu hari itu ada 24 jam, kami hanya boleh rehat dalam 4 jam. Karena memikirkan lokasi-lokasi untuk kami buat roadshow, promosi, sehinggalah ke Kuala Lumpur. Dan pada ketika itu penat selama ini yang kami bekerja keras dalam kumpulan kecil, kami bangga apabila pemimpin politik, pegawai-pegawai kerajaan, kementerian, agensi-agensi kerajaan sudah membuka mata yang bahawa Keningau ini memang ada produk yang boleh dimajukan. Paham. Bagaimana pula dengan sokongan daripada pihak-pihak yang berkenaan lah, dengan usaha Keningau Tourism and Cultural Association ni memajukan tourism dan juga culture dekat area Keningau tu, macam mana? Adakah kerjasama yang diberikan tu macam mana? Sehingga kini saya nampak jauh sangat beza. Saya nampak jauh beza sokongan daripada semua pihak, kerana kemarin dulu kami baru sahaja pada 25 hari bulan kami baru sahaja selesai melaksanakan majlis peresmian Pusat Informasi Pelancongan Daerah Keningau. Jadi di sana kami mendapat tapak
yang disediakan oleh Majlis Daerah Keningau. Kami mendapat peruntukan daripada Kementerian Pelancongan Negeri Sabah untuk membina bangunan itu. Kami mendapat sokongan daripada pemimpin-pemimpin di kawasan kami. Kami mendapat sokongan daripada ketua-ketua jabatan. Jadi di sini saya sudah lihat bahwa semua pihak telah memberi komitmen penuh untuk membangunkan industri pelancongan di daerah Keningau. Tapi walaupun saya nampak sudah ada positif yang berlaku, saya masih menaruh harapan yang tinggi agar usaha itu dapat digandakan lagi dan berterusan sehinggalah kita dapat membuat satu kestabilan industri pelancongan di daerah Keningau. Gitu. Berdasarkan based on your story lah kan, bro. Memang bukan mudah dan banyak juga cabaran yang telah dilalui lah. Tapi dikendalikan dengan baik dan jayanya oleh Bro Raffi sendiri dan juga bersama tim beliau. Oke. Pernahkah saya mau tanya lah, pernahkah dalam usaha kamu ingin menjayakan sebuah program kan? Pernahkah di satu tahap di mana Bro Raffi sendiri rasa macam mau give up sudah nih? Pernahkah? Oke. Terus terang saya cakap, tidak ada satu pun acara yang kami anjurkan dalam keadaan selesa. Tidak ada. Kalau bukan tomahan orang awam, pasti ada tomahan daripada pemimpin-pemimpin tempatan. Tapi semua itu sebenarnya tidak pernah melemahkan semangat kami sebagai orang muda yang mahu membangunkan industri pelancongan di Keningau. Kami mengambil positif semua teguran. Biasalah kadang-kadang kita mau buat ini, betul. Ada kecaman-kecaman yang bilang ini tidak boleh, ini sensitif. Tapi bagi kita sebagai orang muda, perkara ini tidaklah sensitif sangat, tetapi boleh menarik lebih ramai orang. Betul. Jadi memang ada, tapi itu semua hanya memberikan kami semangat untuk meneruskan penganjuran. Ini dan yang saya mau dengar, guys. Yang paling penting, bro, kami berpendirian, kalau bukan kami yang buat, siapa lagi yang buat? Betul. Kalau bukan kita anak jati yang buat, betul. Siapa lagi yang akan buat? Betul. So memang orang bilang, guys, alang-alang menyeluk kasam biar sampai ke pangkal lengan bahkan berada. Alang-alang kau sudah buat tuh benda, buat sampai habis, buat betul-betul bahkan. So based on apa yang kita boleh dengar tadi, sedikit sebanyak perkongsian daripada Brother Raffi kita nih kan. Nah, kita boleh tengok lah yang perjalanan untuk membangunkan tourism khususnya di daerah Keningau ini bukan mudah, tapi dorang macam saya cakap tadi, dorang telah melakukannya dengan jayanya, dengan senang, dengan mudah dan jayanya, guys. Cuma mesti ada sedikit sebanyak perkara yang boleh diperbaiki dan mungkin apa perancangan ke depannya. Bro Raffi sendiri beserta tim. Bagi saya, kami tidaklah sebuah pasukan yang perfect, tapi kami usaha untuk dapatkan satu kami mahu usaha kami itu menjadi reality. Macam saya katakan tadi, kalau bukan kami, siapa lagi yang mau buat? Dan kami tidak pernah menghalang siapa-siapa untuk mempromosikan Keningau. Walau apa cara sekalipun, kami mengalu-alukan. Dan kami tidak pernah pandang rendah dengan usaha orang luar. Jadi, apa yang kami mahu buat sebenarnya untuk Keningau ini? Sebenarnya, apa yang kami buat ini, kami mahu ditiru oleh kumpulan lain pula. Betul. Sebab, yalah, umur kita kan bukan sepanjang masa muda. Kami mahu ada pelapis, kami mahu ada kumpulan lain yang buat benda yang sama. Terus terang, bro, kami punya kumpulan cukup penat untuk buat ini acara, tapi penat kami hilang sebab kami berpuas hati apa yang kami buat untuk Keningau. Jadi kalau ada grup-grup lain yang boleh buat seperti kami betul-betul bersyukurlah. Karena bila sudah ramai yang buat, kami boleh fikir benda lain lagi untuk memajukan daerah Keningau. Dan visi kami adalah kami mau Keningau ataupun produk-produk pelancongan Keningau mendapat tempat pelancong luar.
kami mau Keningau menjadi destinasi baru apabila orang berkunjung ke Malaysia, khususnya Sabah. Kami mau pelancong-pelancong untuk datang ke Keningau untuk melihat sendiri produk-produk eko pelancongan yang kami promosi bermula dari sekarang. Ya, mungkin Bro Raffi boleh juga share dengan kita punya penonton-penonton Sabah Info hari ini apa program-program yang kedepannya yang bakal dilangsungkan lah. Sebenarnya kami baru saja kickstart ataupun bermula menganjur acara-acara. Kami sudah berhenti penganjuran sejak PKP, sudah 2 tahun. Jadi tahun ini kami sudah mula untuk kickstart lah, untuk refresh balik seperti North Borneo Youth Camp, Carnival Gegar Keningau, Crop Courage Festival, banyak lagi lah. Jadi tahun ini kami dalam proses untuk memulakan semula acara-acara itu, dan yang pastinya kami diberi orang bilang lampu hijau untuk bersiap sedia sebagai penganjuran Tahun Melawat Keningau 2024, yaitu tahun depan. Jadi kalau program itu telah disahkan, pastinya tahun depan kita ada program-program besar di Keningau seperti Carnival Gegar Keningau, Crop Courage Festival, Cinnamon Festival, dan juga ada konser-konser yang kita akan anjurkan di Keningau lah. Yang tidak ada di daerah lain, hanya ada di Keningau. Hanya ada di Keningau, guys. Itu yang saya mau dengar, guys. Oke, ini mungkin soalan yang maybe out of kita punya topik sedikit lah kan. Tapi yalah. Nah, Bro Raffi sendiri pun tahu sekarang nih zaman media sosial, bah. Sekarang zaman media sosial kan. And apa-apa pun boleh orang cakap boleh dipromosikan melalui secara atas talian, melalui online. So, adakah sudah approach kamu untuk mempromosikan ini di media? Oke. Terus terang saya katakan belum ada yang mengoffer ataupun membawa kami untuk bekerja sama dalam mempromosikan produk-produk pelancongan di Keningau. Belum ada. Belum ada, guys. Jadi boleh ya, siapa-siapa yang di sana influencer kontak. Boleh makan? Boleh. Ya, kami sangat mengalu-alukan. Iya. Saya. Mana tahu Sabah Info mau sponsor untuk Keningau Tourism kan, untuk sempena Tahun Melawat Keningau, kami mengalu-alukan. Amin. Mana tahu kan, kita doakan yang baik-baik saja. Mana tahu collaboration bukan berhenti di sini. Mungkin selepas ini banyak lagi. I'm pretty sure selepas ini mungkin akan banyak lagi collaboration kita bersama. Betul. Hopefully. So, yalah. Last but not least lah. Apa harapan Bro Raffi selaku pengerusi Keningau Tourism and Cultural Association sendiri? Oke, harapan saya sebagai anak jati Keningau, kami sangat mengalu-alukan penglibatan lebih ramai orang dalam memajukan industri pelancongan, dan saya ambil peluang hari ini untuk menjemput semua syarikat-syarikat ataupun orang-orang yang mempunyai keuangan yang cukup untuk melabur di daerah Keningau, seperti untuk membina hotel kah atau theme park kah, mana tahu ada yang mau membina kabel kah, mana kita tahu kan. Kalau saya mau membina rumah tangga, membina rumah tangga pun boleh. Itu satu pelaburan. Okay? Jadi kita menjemput semua syarikat-syarikat ini untuk membawa pelaburan ke Keningau, karena Keningau mempunyai satu kawasan yang sangat luas dan mempunyai satu orang bilang keunikan tersendiri yang tidak betul. Dan akses untuk ke Keningau ini sebenarnya sangat mudah, karena kita hanya mengambil perjalanan 1,5 jam daripada Kota Kinabalu ke Keningau. Walaupun kita tidak ada airport, tapi untuk perjalanan itu 1,5 jam sangat selesa. Jadi sebab itulah harapan saya hari ini, kami mengharapkan lebih banyak syarikat yang melabur di daerah Keningau lah. Mungkin buat hotel lagi kah, kan? Kita sekarang nih di Keningau sudah masuk e-hailing, Foodpanda sudah ada, GrabFood sudah ada. Jadi Keningau tuh sudah membangun sebenarnya. So maksud kemudahan yang ada di bandar sudah ada di Keningau. Betul, sekarang nih. Ya, semua ada di Keningau sekarang nih. Cuma kita perlu lebih banyak pelaburan lah, supaya facility
apabila pelancong datang ke Keningau tuh, mungkin dia mau cari satu hotel yang lebih selesa. Betul. Jadi kita ada hotel-hotel besar kan. Sekarang itu ada hotel juga, cuma mungkin rating dia itu kurang daripada 3 bintang. Jadi kita perlu satu hotel yang orang bilang 5 bintang, supaya pelancong luar negara ini mau berkunjung ke daerah Keningau. Paham. Oke. Ini soalan yang mungkin saya minta maaf, mungkin ini soalan yang agak sensitif sedikit, oke? Macam mana mengurat Sumandak Keningau ini? Ada tips? Sebab saya orang keke. Kalau saya tahu kau memang pure orang Keningau, apa tips mengurat Sumandak Keningau nih? Nah, ini dengar guys. Tips dia mau mengurat senang ya. Kau sampai aja Keningau, kau tengok mana orang haus bilang. Macam mana? Oke, ya. Thank you so much once again, Bro Raffi Robert. Thank you so much sudi meluangkan masa bersama kami di podcast Sabah Info pada hari ini. Thank you so much juga semua penonton-penonton Sabah Info yang sudi mendengar sehingga ke menit yang terakhir nih. Thank you so much once again. Raffi Robert, I'm Billy, your boy, Sabah Info terbaik.